Untuk tajuk cover handphone ni, saya terfikir untuk hiaskan cover handphone sendiri, saya ada wallet cover warna putih. Boleh nampak kat sini ada tempat untuk letak kad. Saya terfikir kita boleh letak stiker-stiker sekali. Macam tu bolehlah sentiasa hias cover ni dengan stiker. Untuk tu saya ada 2 keping stiker ni. Nanti saya akan potong dia. Untuk belah belakang dia pun saya dah terfikirkan sesuatu. Saya nak letak pom-pom kecil yang bergelita ni. Saya akan gam dia dalam bentuk heart. Saya akan guna gam panas. Saya dah pun panaskan dia. Ni dia glue gun. Jom kita mula dengan pom-pom pertama. Baik-baik guna glue gun. Kita orang guna meja kayu ni, jadi lapik yang sesuai untuk gam yang panas. Kalau tak, awak kena lapik kat bawah ni supaya taklah rosak meja kat rumah awak nanti. Lepas dah kering, pom-pom ni dah betul-betul terlekat. Heart ni memang cool. Nanti kita pegang handphone macam ni. Selesa je nak pegang dia macam ni. Sekarang saya nak sambung dengan bahagian depan. Kita akan tambah dekor lagi. Letak stiker je. Dah siaplah bahagian depan yang dah hias warna-warni. Ni bahagian depan. Kat belakang kita ada heart ni. Stiker yang lebih ni saya akan gunting dia elok-elok. Lepas tu saya nak letak dalam ni. Kalau nak, bolehlah sambung hias lagi. Macam tu, siaplah cover handphone saya. Cover handphone saya ni yang silikon, keras sikit, warna biru cair. Bolehlah bandingkan dengan dinding belakang ni. Saya beli dia macam ni. Hari ni saya nak hias dia. Untuk hias dia, saya ada nail polish warna pink bergelita dengan marker warna hitam. Saya ada washi tape juga. Tak kisahlah rupa dia macam mana. Saya ada washi tape yang Christmas. Ni untuk lekat dia je. Saya nak lekat kat bahagian bawah ni. Kenalah guna washi tape yang betul-betul melekat. Saya nampak yang ni dia tertanggal sendiri. Tak baguslah. Kena guna yang betul-betul melekat supaya saya boleh warna atas garisan dia. Yang ni lagi sesuai. Kat bawah ni saya lekat dia bagi lurus. Saya nak lekat kat tepi-tepi juga. Saya tak buat sampai atas sebab saya nak warnakan kat bawah ni je. Buat segitiga. Sebab tu saya lekat sengit satu kat sini. Ikut suka hati awak nak warnakan macam mana. Mungkin permukaan yang lagi besar tapi saya nak warnakan segitiga kat bawah ni dengan pink bergelita. Yang lain saya nak biar biru je. Lekat betul-betul. Lepas tu saya nak warnakan je dengan berus ni. Ni warna yang cair. Saya rasa kena buat banyak lapisan nanti. Kalau tak nampak. Boleh juga guna warna yang lagi gelap ataupun yang bergelita. Sebenarnya saya nak guna warna emas tapi saya tak ada lah pula. Saya ambil yang saya rasa cantik je. Saya boleh bayangkan guna warna emas mesti cantik. Dah buat satu lapisan.
Saya nak biarkan dia kering. Lepas tu saya nak buat lapisan-lapisan lain supaya boleh nampak warna pink dia. Sekarang ni dah boleh nampak warna pink dia. Saya suka sangat. Saya rasa sesuai dengan warna biru. Saya nak biarkan dia kering dulu. Lepas tu bolehlah kita sambung. Masa nail polish tu nak kering, saya nak latih sikit. Saya ada kertas kat sini. Nanti saya akan tulis guna marker ni kat cover handphone saya. Saya tak nak tersalah tulis. Saya nak tulis happiness tapi awak boleh juga tulis nama awak kat situ ataupun perkataan lain. Yang penting kita tulis kat satu barisan. Jangan buat dash pula. Saya tak tahu kalau boleh buat ke tak sebab tu saya nak latih dulu. Jadi, happiness. Yelah, saya rasa cantik juga. Nak cuba lagi sekali. Saya dah tengok banyak kali ada cover handphone yang ada perkataan cantik macam ni. Tulisan yang cantik. Saya suka sangat sebab tu saya nak cuba lagi sekali. Saya harap dia nampak cool macam ni nanti. Macam yang saya bayangkan. Baik, saya cuba lagi sekali. Saya rasa bolehlah tu. Saya tanggalkan washi tape ni elok-elok. Memang menjadi sangat. Kita dah ada segitiga warna pink. Sekarang kita kena tulis je. Saya nak mula kat sini. Takutlah pula nak tulis atas nail polish ni. Baik, saya buat slow-slow. Cover handphone saya dah siap. Saya rasa menjadilah. Saya suka sangat. Boleh juga guna warna-warna lain. Boleh juga buat lagi 1 3 segi dalam warna pastel yang lain. Mungkin segi 3 pink lagi. Mungkin tulis benda lain. Lagi satu perkataan ke. Ada banyak cara. Tapi dari segi teknik dia, senang je. Saya memang terpegun. Memang menjadi. Kalau suka, bolehlah tulis hashtag buat sendiri kat komen.